Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ramadan Mubarak. Alhamdulillah Allah telah bantah syukur ya. Perasaan isyarah Ruzan aki barir Nogonda hamgara bore Bishoran jika Ruzan liyare Boshi ya Allah dilih kisima Tarfuruz Rakir Allah onra dobar hote Mehnat gurir Nijar komala Hanya maksud naik. Malay kata hule, Urdu kata hule, Bangla kata hule, Burmishot, Rohingya kata, Arabi, Dora English, begitu mienya yang itu itu hule. Ada kena mazhab Malaysia government side, besi kata waktu itu salat dah sih, malah banyak kal. Kalah hebat ni. Saya di dalam negeri Malaysia selama 18 tahun. Berapa? 18 tahun. Alhamdulillah lah. Saya setiap hari mendoakan rakyat Malaysia ataupun kerajaan Malaysia. Kerana saya tinggal di Malaysia 18 tahun. Saya khairan bangsa saya sendiri. Di dalam negeri Malaysia ataupun negara Malaysia. Oh bangsa Rohingya. Oh bangsa Rohingya. Jangan membawa orang. Jangan bawa orang. Setiap video saya satu nasihat. Bangsa Rohingya Malaysia jangan bawa orang. Jangan buat fitnah. Jangan buat hal dalam negeri Malaysia. Mereka tak dengar. Mereka tak dengar. Mereka bangga. Saya arsa. Saya komander arsa. You siapa? Lu Christian. You duduk Amerika. Banyak cerita. Cerita panjang sekali. Alhamdulillah saya dengar aja, tapi saya sekali lagi nasihat. Sekali lagi nasihat. 5 6 berita palsu. Itu bukan orang yang Rohingya saya yang salah faham. Mereka bukan Rohingya betul. Rohingya betul dalam negeri Myanmar. Atau mungkin pelarian. Rohingya yang betul, mereka tak ada fitnah. Mereka jujur. Mana bigi pun tak ada gaduh-bergaduh dengan orang lain. Syed Alam. Syakir. Pangkat besar sekali. Duduk Kelantan. Terengganu, Terengganu. Bukan Kelantan. Dua orang duduk satu rumah, satu biji rumah. Pakai uniform, Syakir, Masya Allah. Commander Chief, number 2, Ataullah. Hai, Absolus, kau. Oh, Rohingya, bangsa Rohingya. Dengar betul-betul. Kita hak ada satu saja dalam Myanmar negeri, negeri Myanmar, bukan negara Malaysia. Setiap bulan mereka bawa orang dari kamp pelarian Bangladesh. Seratus, dua ratus, nasib baik Bangladesh kena tangkap. Nasib baik Bangladesh kena tangkap setiap hari. Oh bangsa Rohingya di Malaysia. Jangan main-main ya. Ikutlah undang-undang Malaysia. Ikut undang-undang Malaysia. Tengok berapa. Tiga bangsa dalam Malaysia. Tiga bangsa. Melayu,
Cina, India. Mereka berapa senang duduk di satu satu bangsa, satu negara. Tadi enggak itu. Luar mana mari. 2005 sampai sekarang saya kena sehat, woi bangsa Rohingya jangan bawa orang sini, jangan bawa orang sini. Karena orang yang atas kena hubungi saya Haji Razak, nasihat kala bangsa sendiri, tapi mereka tak dengar. Mana mau pergi sekarang? Nanti tengok Malaysia apa yang buat mereka. Lu orang ah, tak dengar nasihat kan? Tengok betul-betul insyaAllah. Saya memang percaya kerajaan Malaysia tangkap sekali semua rasa baru senang. Mereka yang bawa dada Thailand, bawa orang, semua yang mereka yang buat. Assalamualaikum, Ramadan Mubarak.